Dede TV KPM. Didik TV KPM. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam Road to Success STPM 20. 2020. Hari ini kita dalam subjek sejarah tapi sebelum tu kepada murid-murid sekalian, jom sama-sama kita patuhi SOP pakai face mask nak pergi mana-mana. Dan pastikan kalau anda bercakap, cakap biar jarak tu 1 meter. Ah ha, tak adalah tersembur kat kawan sebelah. Dan paling penting sekali nak buat apa saja sekalipun, cuci tangan, bersihkan tangan sebelum kita melakukan apa saja. Baik. Hari ini subjek kita sejarah STPM. Banyak sejarah-sejarah yang kita belajar dulu waktu sekolah kan dan sekarang ini anda semua sedang belajar di sekolah. Anda mesti nak tahu dengan siapa kita belajar. Jom kita saksikan profil guru kita. di studio hari ini kita bersama dengan Cikgu Su Aina. Apa khabar Cikgu? Baik, Alhamdulillah. Mai. Okey, seronok bila kita tengok tentang subjek sejarah ni Kita tengok Cikgu pun mesti banyak sejarah lagi ya. ya. kehidupan Cikgu kan? Ya, betul. Ah, sebab itulah kita belajar tentang sejarah. Sebab apa? Kita nak tahu asal usul kita. Baik Cikgu, uh, sebelum kita nak mulakan, jom Cikgu kita buat SOP dulu di sana. Okey, jom. Uh, ah, Okey, silakan Cikgu. Okey. Okey, silakan cikgu dulu. Uh, alright. Dan seterusnya saya pula. Bila kita dah pakai hand sanitizer ni, barulah kita boleh buka face mask kita cikgu. Uh, tapi jangan kita buang mata-rata. Kita lipat elok-elok dan kita masukkan ke dalam bekas yang kita bawa Tak adalah terkena tercemar di mana-mana Meja ke kursi ke uh, Dan sebagainya uh, Kita simpan elok-elok Dan kita boleh pakai Semula face mask ni Tapi janganlah pakai Banyak kali cikgu ya yeah, betul, uh, Nanti hitam pula face mask <laughs> kita kan Baik cikgu Subjek uh, sejarah uh, Subjek yang cukup menarik uh, Penuh dengan cerita Penuh dengan pengalaman Penuh dengan pengembaraan Baik, mungkin cikgu boleh cerita sikit subjek sejarah ni sebenarnya kenapa kita kena belajar ni cikgu? Okey, uh, macam ni Manip. Uh, sebenarnya sebelum kita mula, ramai orang yang macam bila sebut sejarah ni macam bosannya sejarah, macam tak minat dengan sejarah, rasa macam sejarah ni uh, benda yang tak penting. Se uh -huh. Sebenarnya sejarah ini adalah sesuatu yang sangat perlu dalam kehidupan kita mm -hmm. sebab tanpa sejarah kita tak akan tahu mai mm -hmm. apa yang berlaku dari yang telah berlaku sebelum ini mm -hmm. kerana dari sejarahlah kita membentuk kehidupan pada masa ini oh, jadi okay. sejarah ini adalah sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan ah ha, kalau kita nak tengok tentang diri kita tengoklah asal usul kita orang kata kembali balik kepada jalan je yes, ya yes betul <laughs> okey jadi itu pandangan cikgu tentang subjek sejarah dan kita nak dengar juga pandangan murid-murid tentang uh, sejarah yang akan kita belajar pada hari ini. Jom kita saksikan. DD TV KPM Pada pendapat saya, sejarah Semtiga merupakan sebuah subjek yang menarik sebab ia menceritakan tentang sejarah Malaysia dan sejarah Asia Tenggara bagi saya sebab sejarah merupakan sebuah subjek yang sukar kerana ia merupakan subjek yang amat luas dan memerlukan masa yang lama untuk menguasainya. Namun, saya masih meminati untuk mempelajari subjek itu dan saya berharap saya dapat menjawab dengan baik pada peperiksaan nanti. Pembelajaran sejarah di semester 3 ini dapat menambahkan ilmu pengetahuan saya berkaitan sejarah tanah air kita. Walaubagaimanapun, terdapat juga cabaran dalam pengajian sejarah di semester 3 ini. Antaranya adalah sejarah semester 3 mengandungi dua bahagian, iaitu bahagian A mengandungi sejarah Malaysia dan bahagian B adalah sejarah Asia Tenggara. perkara ini menyukarkan saya untuk mengingat fakta-fakta yang terkandung dalam dua bahagian tersebut. Saya berharap Uh, cabaran tersebut tidaklah menghalang saya untuk mendapat keputusan yang cemerlang bagi mata pelajaran sejarah di semester 3 ini. Pada pendapat saya, sejarah semester 3 ini agak menarik kerana saya dapat mempelajari uh, dua topik iaitu sejarah Malaysia dan juga sejarah Asia Tenggara. Bagi saya, sejarah Asia Tenggara agak sukar kerana uh, banyak fakta-fakta yang berharu, uh, yang perlu saya ingat. Akhir kata, saya berharap saya dan juga calon-calon STPM 2020 yang lain dapat menjawab dengan baik sewaktu peperiksaan nanti. Didik TV KPM okay road to success STPM 2020 tadi murid kita ada uh, sebut tentang subjek sejarah ni yeah. uh, uh, cikgu Baik, apa bezanya sejarah STPM ni dengan SPM ada beza ke? Cikgu. Okey, memang uh, memang mai ya eh, sejarah SPM dan STPM ini berbeza. Mm -hmm. Di mana kalau dalam sejarah STPM kita belajar dalam tiga semester ya, iaitu dalam semester yang pertama kita belajar tentang sejarah dunia mm. sebab dah tingkatan 6 kan. Yeah. So, jadi kita skop dia lebih luas, kita belajar tentang sejarah dunia. Dalam sem yang kedua kita akan belajar tentang sejarah Islam. Oh, ha, jadi kita akan uh, berkenalanlah dengan zaman zaman Peradaban. daripada zaman hmm. daripada zaman uh, Nabi jahiliyah sehinggalah hmm. keruntuhan Empire uh, kerajaan Turki ya. hmm. okey Dan hari ini kita sebenarnya fokus kepada semester yang ketiga iaitu sejarah. Malaysia dan sejarah Asia Tenggara. Ha. Nak tahu Man, nanti kejap lagi kita perincikan. Alamak, okay. tak sama cikgu. okey. Sebelum kita perincikan tentang uh, topik yang akan kita baca, bicarakan hari ini tentang sejarah Malaysia cikgu ya. Dan Asia Tenggara. Dan Asia Tenggara. Ya. Kita berehat seketika boleh cikgu? Kita boleh. Baik, kita kembali selepas ini. Road to Success STPM 2020. Kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPMG. Okey bersama dengan kita dalam road to success STPM 2020 di studio kita bersama dengan Cikgu Su Aina akan cerita kita tentang uh, sejarah. Cikgu dah berapa tahun sebenarnya uh... mengajar di sekolah ni Cikgu? Okey, Mai. My... Uh, saya dah mengajar selama 28 tahun wow. uh, dan 28 tahun tu memang mengajar mata pelajaran sejarah. Oh, baik. Uh. Maknanya di sekolah pun cikgu banyak sejarah je. <laughs> ya, betul. Okey, baik. Dan dah uh, semenjak daripada tahun 2002 uh -huh. uh, saya dah mula mengajar sejarah STPM lah hari ini. Oh, yang pada asalnya uh, sejarah uh, uh, pada sekolah menengah uh, dan yeah. akhirnya naik kepada uh, uh, betul. STPM. Ah uh, betul. Tingkatan 6 itu berasingan jadi saya fokus memang kepada sejarah STPM. Wow, uh. jadi hari ini kita nak ambil peluang untuk belajar daripada Cikgu Suaina tentang subjek sejarah. Baik. Uh, Cikgu bukan saya seorang saja anak murid cikgu hari ini. Ada lagi anak-anak murid cikgu yang akan bersama dengan cikgu Su pada hari ini. Jom kita tengok siapa yang bersama dengan kita pada hari ini. Kita ada di talian bersama dengan yang pertama Samiha. Cuba introduce diri sikit. Nak kenal lah. <laughs> Okey. Yang pertama kita ada Samiha. Assalamualaikum. Uh, saya Siti Nur Samiha binti Umar Nizam dari okay. SMK Darul Ehsan. Mm -hmm. Okey, yang kedua. Okey, boleh Bum. teruskan. Selamat kasih. Nama saya Madimita, anak perempuan SK Nagamutu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Darul Ehsan. Mm -hmm. Dan yang ketiga. Uh, Selamat, selamat sejahtera. Uh, Okey. Nama? Nama saya Kemuta. Okey. Dan seterusnya, seterusnya Ain, silakan. Ah, uh, selamat sejahtera. Nama saya Ain Azza, boleh panggil Azza. Saya dari SMK Deresan. Okey, lagi seterusnya? Nama saya, Nama saya Kamil. Mm hmm. Okey, dan yang terakhir sekali Siti Ah, Siti on microphone tu. Ah, on kan microphone? Oh, maaf, maaf. Oh, okey, silakan. Ha, ah, okay. cara cakap ah, tu cara semangatlah tu. Siti Nur Sakinah tu Salima. Ya. Yeah. Binti Jamaluddin, ah, saya boleh panggil saya Sakinah ah, daripada SMK Direct. Okey, ini semua tiba-tiba gempa bumi pula. Eh? Okey, ini semua anak murid uh, Cikgu ke? Ya, betul. Okey, nampak baik-baik semuanya Cikgu kan? Okey, baik Cikgu. Uh, kita uh, tak nak buang masa dan kita nak teruskan kelas kita pada hari ini tentang subjek sejarah STPM. Silakan Cikgu. Okey, ter terima kasih Mai. Okey, hari ini kita akan... Uh, ini adalah... Uh, saya, ya, uh, Cik Gusu Aina boleh panggil saya Cik Gusu. Uh, saya mengajar di uh, SMK Darul Ihsan macam yang telah Man sebutkan tadi dan enam uh, enam pelajar ini adalah memang pelajar pelajar saya. Okey, hari ini kita nak terangkan sedikit tentang uh, sejarah STPM. Okey, Man. Sebelum kita bincang tentang uh, apa sukatan dan sebagainya kita kena ingat satu benda yang penting, ya. ya. Uh, main pelajar-pelajar yang di rumah dan anak-anak murid yang bersama kita hari ini iaitu bila peperiksaan. Mm -hmm. Jangan kita asyik belajar je nanti tarikh peperiksaan kita lupa pula. Betul. Bahaya tu. Jadi perkara ini sangat penting. Mm -hmm. Sejarah ni adalah kertas yang terakhir iaitu oh. pada hari Kamis 8 April 2021. Saya mm -hmm. tahu pelajar-pelajar yang ambil sejarah memang tak sabar nak habis <laughs> paper sejarah. sebab yeah, berakhirnya sejarah berakhirlah tingkatan No, last, paper, eh? last paper dan last paper. Patut merdeka. Uh, merdeka dah ambil uh, sebab apa tertangguh pula peperiksaan. Jadi hmm, memang hmm. sejarah ni uh, kertas yang dinanti-nantikan <laughs> eh. Yeah. Okay. Uh, dan uh, masa peperiksaannya 2 jam daripada jam 11 hingga jam 1 tengah hari. Mm -hmm. Jadi ingat ya tarikh ini sangat penting dan dia menjadi sejarah bila masa exam secara. Oh ini pun jadi sejarah juga. sejarah. sejarah. <laughs> Okey. Okay. Okey, seterusnya kita tengok ya. Uh, saya tak naklah ulang ya sebab semua pelajar-pelajar saya dah tahu memang dah mahir dah. Dah tahu ini se sebagai ulang kaji sahaja. Yang di rumah tu yang bersama saya pun mesti dah ingat kan. Mm -hmm. Bila kita belajar sejarah tadi Aiman pun ada tanya, yeah. okey uh, sejarah ni sama ke dengan uh, uh -huh. form 5 hari tu ya? Uh -huh. Dikata 5 sebenarnya sejarah kita nak bincang hanya semester tiga. Hmm. Semester tiga, kita ada dua bahagian iaitu bahagian A sejarah Malaysia dan bahagian B sejarah Asia Tenggara, Tenggara. ya. Dan dalam kurungan tu uh, 1800 sampai 2000. Sajalah hmm. nak test anak-anak murid saya. Kenapa <laughs> saya letak tahun uh, saya letak 1800 hingga tahun 2000 tu? Oh. Ada tak sesiapa nak respon? Okey. Ah, ha, buka mic boleh uh, respon apa? Ah, ha, siapa? Cuba ha, angkat tangan saya, sikit. Ha. Saya, cikgu. Ah, ha, okey. Okey, Siti. Ah, ha. ha, kerana sukatan pelajarannya uh, hanya sampai tahun 2000 saja. Okey, oh. betul. Ya, jadi ini penting, sukatan pelajaran sejarah ini dari tahun 1800 sehingga tahun 2000. Ini uh, tempoh kajian uh, kita. Okey. Uh, kita tengok ya apa yang kita belajar. Kalau uh, uh, saya ada tulis tadi ya uh, sejarah ni bukannya membosankan. Mm -hmm. Kita okay, sejarah ni sebenarnya dia tak susah pun. Sejarah ni adalah satu cerita mm. cerita yang sangat menarik. Okey, ini saya nak buat rumusan tak bolehlah kalau ajar uh, panjang sangat pula. Jadi kita rumuskan Man, Ya. Yeah. Okey, sejarah Malaysia ni dan sejarah Asia Tenggara ni dia ada empat tema. Mm -hmm. Okey, tema yang pertama ya adalah masyarakat. Okey, tema masyarakat ini adalah masyarakat tradisional. Mm -hmm. Maksudnya di sini ya kita mulakan dengan masyarakat tradisional bila kita sebut masyarakat tradisional maksudnya masyarakat sebelum campur tangan barat oh, okey ah, ya jadi bermula dari bila bermula dari tahun 1800 okey okay. tu sebab eh? dia dia mula daripada 1800 juga ah, ya, kan ya betul mind mm -mm. uh, okay. ingat tak bila barat datang oh, ke oh. tanah uh, melayu bila yeah. bermula Oh yang tu saya kena ambil tali hayat a uh, murid-murid ni. <laughs> mungkin ada yang boleh bantu tak? Uh, okay. Bila uh, datang a datangnya ke Malaysia ya. Ah uh, uh, ketanam Melayu campur ke tangan. Ketanam Melayu. Okay campur tangan ni sebenarnya bermula apabila British datang ke tanah Melayu. Mana? saya tahu Aiman ingat ni dia pandai sejarah tapi sekarang dah lupa kan. Okey betul. Saya ingat sejarah waktu saya kecil-kecil je dulu. Okey ya. Okay. Dan itu dalam maksudnya kita belajar ni dalam tema yang pertama ni kita belajar cerita kita bermula daripada sebelum campur tangan barat ya. Jadi hmm. kita lihat bagaimana sistem pemerintahan adat uh, undang-undang sistem ekonomi sebelum kedatangan barat. Uh -huh. Kemudian cerita yang menarik ini, main, kita teruskan dengan transformasi masyarakat. Uh -huh. Apa maksud transformasi masyarakat? Uh -huh. Anak murid saya macam nak jawab je, apa maksud transformasi masyarakat? Aha. Boleh? Cuba angkat tangan sikit. Ah, ha, angkat tangan ha, sikit. siapa nak cuba? Ha. Okey. Azwa. Okay. Ha, transformasi masyarakat tu maksud dia perubahan selepas ada campur tangan British. Okey, bagus. Oh. Ha, betul. betul. Ya, jadi transformasi itu ya? hmm. maksudnya perubahan. Hmm. Kenapa berubah? Berubah sebab campur tangan Barat. So kita dah tahu cerita kita adalah tentang campur tangan Barat. Hmm. So kita mulakan dengan bagaimana Barat datang. Kenapa Barat datang? Apa cara dia datang? Oh. Kemudian bila dia datang? ada kesan. Apa kesan dia? Dari segi penentangan. Ingat lagi yang di rumah pun mesti ingat. Mm -hmm. Ingat Tok Janggut, yeah. ingat Haji Abdul Rahman Limbong <laughs> ingat rentap. Saya nampak muka Aiman dia ingat semua. <laughs> <Okay>. <laughs> Jadi, kita dah belajar tentang penentangan. Selepas penentangan, kita lihat Pengubahsuaian ada perubahan dari segi sistem pemerintahan, ada perubahan dari segi pentadbiran, mm -hmm. adanya ekonomi yang moden, iaitu getah dan biji timah, yeah. dan adanya masyarakat majmuk. Mm -hmm. okay, ini kesan. Nampak tak Man? Mm -hmm. dia cerita kan? Betul. Dia cerita daripada sebelum kedatangan Barat sampai selepas kedatangan dia Barat. Dia seolah-olah macam satu pengembaraan. Ah ya, kan? yeah. menarik kan sejarah? Menarik, menarik sangat. Okey. Yeah. Kemudian kita teruskan dengan Nasionalisme. Bila Barat datang, dah ada penentangan dan sebagainya, muncul semangat nasionalisme. Ingat lagi kan maksud nasionalisme dan pembentukan negara bangsa. Okay, kesan daripada penjajahan cerita ini, kita nak tengok bagaimana rakyat di Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak mm -hmm. pada masa itu, termasuk Singapura, nak merdeka. Mm -hmm. uh, adalah perjuangan dan pada masa ini kita belajar tentang Jepun, tentang ya. Komunis ya. Aa, dalam perjuangan untuk kita mendapat kemerdekaan. kemerdekaan. Hmm. Sampailah pergi ke abdanya rundingan London. Ya. Aa, jadi ini semua ceritanya, cerita yang seronok tu hmm. kan. Dan bila kita dah merdeka dalam tema yang keempat, pengisian kemerdekaan. So lepas merdeka, kita buat macam mana? so ini adalah sistem pemerintahan selepas merdeka adanya sistem demokrasi berparlimen ya kemudian kita lihat adanya pembinaan negara bangsa apa cabaran-cabaran yang dihadapi pada masa itu untuk membentuk bangsa Malaysia yang baru merdeka dan selepas kita dah stabil dari segi politik, ekonomi dan sosial, kita ada dengan hubungan luar. Mm -hmm. So nampak tak sejarah bukannya susah tapi satu cerita yang sangat indah. Mm -hmm. Dalam sejarah Malaysia kita belajar cerita tentang masyarakat di tanah Melayu daripada asal tak ada penjajah sehinggalah merdeka. Mm -hmm. Bukan ha. semudah yang kita hadapi sekarang ini tapi yeah bagaimana kesukaran yang dilalui oleh orang-orang terdahulu sehingga mencapai kejayaan sekarang cikgu kan betul jadi Aiman rasa penting tak sejarah ni eh, penting sangat cikgu sangat, kan? nanti orang lupa diri nanti ya betul sebab itulah kena cinta-cinta minat-minatlah dengan sejarah betul Okey. cikgu jadi ini baru bahagian A. Kita pergi ke bahagian yang kedua iaitu bahagian B. Okey, sama je ceritanya masih sama sebelum kedatangan barat kemudian datangnya kuasa barat apa kesannya adanya cerita yang masih sama cumanya dalam sejarah Asia Tenggara ini kita dah lihat kepada beberapa negara kalau kita nak belajar semua banyak sangat kan. Jadi kita fokus kepada beberapa negara. Misalnya kalau dalam tema yang pertama kita lihat Vietnam, Thailand dan Indonesia. Ya, jadi kita lihat bagaimana masyarakat uh, tradisional uh, di uh, Vietnam misalnya. Apa sistem ekonomi di uh, Indonesia sebelum kedatangan barat? Okey dan kita teruskan cerita tadi dengan transformasi masyarakat sama juga. Okey kuasa barat datang. Macam dengar fokus ingat tak? Okey anak-anak murid saya yang berada bersama kita hari ini, apa kuasa yang datang ke Indonesia dan Myanmar? Sesiapa boleh tolong saya? Okey. Siapakah kuasa yang telah datang ke Indonesia? Indonesia dan Myanmar. Ah, Okey, Azwa. Ah, kalau Indonesia dijajah oleh Belanda, kalau Myanmar ah, oleh British. Okey, pandai, bagus ya. Ah, jadi kita lihat ah, bagaimana dan bila kuasa barat datang tadi sama juga kita nak lihat kesannya sama, caranya kenapa mereka datang, apa kesannya. Kalau tadi kita berkenalan dengan tokoh seperti rentap yang kita sebut tadi, seperti Tok Janggut, sekarang kita berkenalan dengan tokoh di Indonesia dan di Myanmar. Misalnya kita berkenalan siapa di Ponegoro. Kalau tak belajar sejarah, tak ada orang nak tahu siapa di Ponegoro. Betul tak? Jadi dia Menarik belajar cerita, cerita tentang Lipo ni guru pula. jadi sebab itulah saya rasa sejarah ini bukan rasa, memang sejarah ini sangat menarik. Okey. kemudian kita teruskan cerita ini dengan nasionalisme dan pembentukan negara bangsa. Okay. sama juga kita tengok bagaimana Indonesia, Myanmar mencapai kemerdekaan. Dan selepas merdeka, kita tengok Pengisian kemerdekaan, bagaimana mereka uh, mendapat kemerdekaan dan selepas mereka merdeka. Jadi saya tak nak pergi banyak-banyak tentang ni sebab saya percaya pelajar-pelajar yang ada bersama saya yang enam ni dan yang di rumah di satu Malaysia sekarang semuanya dah kuasai sebab kita dah hampir dengan peperiksaan seminggu sahaja lagi ini sebagai ulangan sahaja, mm -hmm. Okey. Okey, seterusnya. Ha yang ni yang kita nak bincang iaitu tentang format peperiksaan. Okey, dan saya tahu pelajar semua dah tahu di mana dalam peperiksaan sejarah tingkatan 6 atau STPM kertas 3 kita ada 6 soalan. Tak banyak, 6 je. Okey, enam soalan dan hanya perlu jawab pun tak banyak. Jangan jawab semua, jawab empat soalan sahaja. Iaitu dua di bahagian A dan dua di bahagian B. Di mana markahnya satu soalan adalah dua puluh markah. Jadi jawab empat soalan, markahnya lapan puluh. Ya, dan wajarannya dua puluh sembilan peratus daripada keseluruhan STPM dan kertas tiga ini membawa 29% ya eh, dan masa 2 jam. Okey. Dan saya perincikan di sini okey tentang ini benda yang sangat penting. Perkara yang paling asas tentang uh, soalan. Bila pelajar-pelajar, anak-anak murid saya di sini, anak-anak murid saya di rumah dan anak-anak murid di satu Malaysia, bila baca soalan, bila tarikh peperiksaan 8 hari bulan nanti, ya bila dapat soalan, soalan sejarah sehelai sahaja kan? Sebab soalan dia senang, man. Soalan dia memang senang sebab satu ayat je. Oh, okay. Ha okey. Ya nanti kita perincikan tentang soalan. Soalan dia senang. Baca semua soalan dan jawab hanya empat soalan. Okay. Saya nak ingatkan dan saya percaya pelajar-pelajar di satu Malaysia dah buat benda yang sama ya. Bila kita dapat soalan, baca semua soalan. Okay, mesti baca. Jangan dapat soalan nombor satu malam tadi tidur mimpi tentang soalan itu. Oh, mimpi eh, ya? Tak mimpi kan? Manalah <laughs> tahu sebab belajar banyak sangat kan. Man? Jadi tengah-tengah tengah malam tu mimpi, katakanlah Undang-undang yang yang termimpi itu adalah adat pepatih, jodoh. Mm -hmm. okay? Jadi bila dapat soalan nampak soalan pertama adat pepatih pelajar terus jawab. Sebab excited kan, sangat gembira ni sebab mimpi malam tadi keluar. Jangan begitu anak-anak, ya baik-baik bila dapat soalan baca, baca satu dua tiga empat lima dan Enam. Baca hati-hati. Ambil sedikit masa untuk baca. Jangan rasa oh tak sempat ni tak sempat. Okay, baca satu, dua, tiga, empat, lima dan enam baca. Baca semua secara sepintas lalu. Kemudian bila dah baca ulang balik. Baru pilih soalan. Okay, soalan satu, dua dan Tiga, kalau dah pilih satu, dua, tiga jangan sebab kita nak dua je. Jangan jawab tiga, kita nak dua je. Kemudian empat, lima, enam. Pilih lagi dua soalan. Okay? Katakanlah, katakan ditakdirkan pada hari peperiksaan. Pelajar-pelajar baca dan tak boleh jawab. Baca satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tak boleh jawab. So, nak buat apa? Okay. Nasihat saya macam juga nasihat cikgu-cikgu yang lain bila tak boleh jawab bertenang tarik nafas bagi yang muslim berselawat bagi yang bukan muslim ikut cara sendiri baca lagi sekali kita berdoa dan berharap ada jumpa soalan yang kita boleh jawab ini sangat penting ya selain daripada tahu sukatan tahu jawapan jangan tinggalkan dewan perperiksaan awal. Sebab, Man, bila dah keluar, bila rasa baca enam-enam soalan, tak boleh jawab, blank dan rasa panik, rasa kecewa, pelajar pun keluar. ditakdirkan awak keluar daripada bangunan sekolah, keluar daripada pagar, tiba-tiba terpandanglah cikgu awak yang, yang sedang mengajar. Jadi boleh tak masuk balik? Oh no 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 tak boleh masuk balik. Jadi siapa yang rugi anak-anak? Hmm, saya rugi ke? Ah sendiri rugi. <laughs> Jadi ambil masa 5 minit pun tak apa bertenang. Baca ya dan jangan macam tadi kalau dapat firasat dapat mimpi soalan satu jawab sedah-sedah masa menjawab telah tamat so anda telah rugi masa Dua jam jawab satu soalan ya satu soalan hanya 20 markah hmm. sedangkan keseluruhannya membawa 80 markah jadi perkara ini penting okey mm -hmm, cikgu kadang-kadang saya pun bila exam cikgu saya pun jadi blank juga jadi apa saya buat cikgu saya tengok pokok-pokok kat luar sana, ada buah-buah terbang cikgu ya. Ha. Tiba dapat ilham balik. Oh macam tu. Boleh ke cikgu? Ya, boleh. Cuma jangan tengok jawapan sebelah je. jangan, jangan. Tak boleh. Sebab sekarang SOP jarak meja jauh. Eh, jauh tu. Kena pakai teropong. Kita ya, ke seketika cikgu. Kita kembali selepas ini Road to Success STPM 2020. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success STPM 2020. Dalam topik sejarah hari ini, kita bersama dengan Cikgu Su. Okey, Cikgu Su. Ah, okay. ha, boleh kita teruskan lagi kelas okay. kita? Okey, baik, Mai. Kita teruskan. ya. Tadi sebelum kita berhenti, kita dah bagi tahu soalan ada enam. Yang ini adalah contoh soalan. Jadi, saya rasa pelajar-pelajar semua pun dah tahu soalan ada enam. Jawab dua soalan daripada bahagian A dan dua soalan daripada bahagian B. Okay. Mhm. Mm Alright. Dan ini adalah analisa dan saya tak nak bincang benda ni panjang sebab pelajar memang dah tahu analisa peperiksaan kita ada empat tema walaupun empat tema soalan keluar hanya tiga sahaja daripada mana-mana tema sama ya. Sama ada bahagian A ataupun bahagian B. Dia sama je. Ada empat tema tapi pelajar hanya ada tiga soalan untuk dipilih. Ya. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Okey, yang ini yang penting. Hari ini kita nak tengok teknik menjawab bagaimana nak menjawab kertas sejarah kertas 3. Dan ini juga sebagai ulangan. Pelajar semua dah mahir. Okey. Soalan macam yang saya cakap tadi, Man ya. Soalan memang senang. Sejarah ni ada Uh, satu ayat i mean satu ayat saja untuk buat soalan tapi dalam satu ayat itu ada empat perkara dan keempat-empat perkara ini tak boleh diabaikan okey apakah perkara tersebut iaitu tugasan kita nak buat apa Eh berdasarkan soalan tadi kita nak buat apa? Nanti saya akan perincikan apa bentuk tugasan yang kita buat. Yang kedua, kehendak soalan. Apa soalan tu nak? Dan yang ketiga, latar masa. Bila soalan itu uh, ditanya? Dan yang terakhir, tempat. Latar tempat di mana soalan itu uh, ditanya? baiklah kita untuk bagi lebih jelas dan untuk ingat balik kita tengok contoh soalannya kan ya okey kita lihat begini okey inilah yang saya katakan tadi soalan ada empat elemen okey yang pertama tugasan tugas kita apa pelajar-pelajar sama ada yang bersama saya ataupun di rumah bila dapat soalan kecenderungan pelajar adalah untuk tengok kehendak soalan. Okay. Bila baca soalan di sini kehendak soalan itu atau isu yang ditanya adalah susun lapis dan macam yang saya kata tadi kita mimpi malam tadi tentang adat pepati. Ya. Jadi bila dapat soalan nampak perkataan adat pepatih, kita tulis je hmm. apa yang kita tahu tapi kita lupa. Tugasan yang diberi oleh soalan oh. ha, itu yang sangat penting. Ya, tugasan di sini adalah jelaskan. Okay, mungkin tugasannya lain. Sebab dalam tingkatan enam ini dalam STPM tak sama macam SPM uh, yang sebelum ni. Kita menjawab soalan, kita kena tengok tugasan soalan. Kalau dia nak kita jelas, kita jelas. Kalau dia nak kita bincang kita bincang. Sebab kalau dia nak kita jelas tapi kita bagi yang lain, kita bagi banding. Contohnya walaupun kita tahu susun lapis tapi tak ada markah nanti menjejaskan jawapan pelajar ya jadi hati-hati dapat soalan jangan terus tengok kepada kehendak soalan sebab tu saya selalu ingatkan pelajar supaya bulatkan atau tandakan tugasan nak buat apa sebab tugas kita menjawab soalan jadi ikutlah arahan yang diberikan Okay. kemudian latar masa sebelum kedatangan barat. Jadi kalau sebelum kita tahu bila sebelum kedatangan barat dan tempatnya di mana di tanah Melayu. So kalau di tanah Melayu janganlah jawab Sabah dan Sarawak. Tak adalah. Salah dah. Ha jadi bila dapat soalan, ah ha, ini soalan ni memang senang. Buat soalan sejarah memang senang. Sebab satu ayat je. Ya, ha, jawab tu tak tentulah senangnya. Hmm. Ha. <laughs> jawapannya kita, pendek saja. Ha, soalannya, soalannya pendek. Ya, pendek saja, ya. jawapannya, jawapannya panjang. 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 Okay. Ha, jadi kita kena tahu sebab satu soalan ini membawa 20 markah. Hmm. Ha, ya. Jadi ha, ini contohnya. Okay. Huraikan kegiatan ekonomi di Vietnam. Bila? Pada abad ke-19. Okay. Abad ke-19 tu bila anak-anak? Siapa boleh bagi tahu? Ha. Ha tengok Kak Aiman nak tolong jawab. Okey. Ha. <laughs> Atau pun ada? Okey, Samiha. Tengok Samiha dah standby dah <laughs> daripada tadi tu. Kalau tak Aiman nak <laughs> jawab. Okey, bila tu abad ke-19? Ya Samiha? Okey. Boleh cuba? Ha, ah, cuba onkan um, mikrofon. Ha ah, ah. ah. Abad ke-19 ni bermula pada 1801 hingga 1900. Ya, oh. betul. Jadi tahu. Bila bila nampak soalan tengok latar masa pada abad ke-19. So kita tahu bila abad ke-19 ya. Abad ke-19 bermula pada Ha? <tuk> ha? Tak jelas eh. Ya? Okey, a bermula pada Uh, lain uh, tak berapa baik ya, Aha. tapi saya dengar jawapan Samiha tadi ya, apa betul. Jawapannya, uh, apa jawapannya cikgu? apa jawapannya mai? Uh, saya pun tak berkelia cikgu. Gagak -gag kat -gag sana hujan katnya. Oh. <laughs> ya, dia bermula daripada 1 Januari 1801 ha. sehingga 31 Disember 1900. Betul ke jawapan cikgu? Betul. Oh, kalau macam ni boleh dapat A lah cikgu. Ha, uh, insya-Allah kita harap, okey. Uh, jadi ini contoh tugasan pelajar ya kena hati-hati bila dapat soalan tengok betul-betul tugasan kalau kita nak bincang semua ni sangat panjang ya. ya ada beberapa perkara soalan uh, tugasan yang merisaukan pelajar misalnya bandingkan galurkan sejauh manakah dan kalau tengok oh soalan uh, nombor 10 dan 11 ni macam sama dua-duanya bincangkan tapi ada beza tak Hmm. Ada kan dia punya titik-titik oh, tu. Oh titik depan titik belakang. Ah ha, titik depan dan titik belakang. Ya. Maksudnya bincangkan di depan dan bincangkan di belakang. Oh macam ha, Ah tugasan ini tak sama. Ya, ha, dia berbeza. Okey. Saya ambil contoh di sini. Okey. Contohnya sejauh manakah Ha, jauh mana tu ekonomi menjadi faktor utama campur tangan british okey ini contoh soalan sejauh mana okey ada tak pelajar-pelajar saya nak respon untuk soalan ini kalau soalan sejauh manakah macam mana kita nak jawab soalan ini mm -hmm. okay. jauh mana tu ha, jauh, jauh mana jawab. tu okey sesiapa tolong boleh uh, jawab okey ha, silakan ya. samiha Okey. Ah. Okey, cuba uh, onkan uh, mikrofon dan jawab soalan sejauh so, manakah ni? So, sejauh manakah, cikgu? Uh, ah cara nak jawab dia. Ah. Uh. Okey. Okey, sejauh so, manakah ni? Um, dia punya nak cara jawab dia, kita ambil dia punya faktor dia sebagai faktor utama dan kita ambil faktor-faktor lain. Contoh macam soalan ni kita ambil sejauh manakah ekonomi menjadi faktor utama. So kita ambil faktor ekonomi tu sebagai faktor utama dan faktor-faktor lain. Ah ha, macam tu. Okey. Betul tu. Ha, terima hmm. kasih Samiha. Jadi maksudnya di sini ini yang saya kata kita nampak cam, dia punya kehendak soalan adalah faktor campur tangan British. Tapi tugasannya apa? Tugasannya sejauh manakah ekonomi? Maksudnya kita kena terangkan tentang ekonomi di samping faktor lain. Tapi kalau tugasannya berlainan misalnya huraikan faktor ekonomi. Jadi kita hanya hurai faktor ekonomi. Sebab tu saya kata bila dapat soalan bukan hanya fokus kepada kehendak atau isu, kita kena fokus juga kepada tugasan soalan. Ya, ha, jadi Uh, ini sangat penting. Jadi bila dapat soalan kena hati-hati tengok apa yang soalan itu uh, nak dari segi uh, tugasan soalan. Okey. Kemudian kalau yang kedua galurkan. Okey, apa maksud galurkan? Okay. ada sesiapa nak nak jawab? Kalau soalan galurkan, apa maksud okay, soalan silakan. galurkan? Okey, Kumuta. Hmm soalan galurkan. Galurkan tu uh, bermaksud uh, ikut kronologi seperti ikut tahun. Ikut soalan. Uh, saya, saya. Usaha. usaha uh, saya. Usaha-usaha ke arah mencapai kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Uh, contoh jawapannya uh, sistem Ali uh, tahun 1951. Uh, seterusnya urutan kedua iaitu uh, pilihan raya uh, tahun 1955. Okey. Okey, Komuta. betul ya. Jadi kalau soalan galur kan, maksudnya kita kena kronologi. ikut kronologi. Hmm. Jangan uh apa ni uh, bercampur-campur hmm, ha. di depan di belakang, Kena belakang hmm. kan ha, kita ceritakan sejarah tadi cerita kita cerita cerita hmm. daripada man, mula dia nak merdeka hmm. sampailah dapat merdeka ha, macam tu tak bolehlah dah pergi rundingan uh, ke London kita patah balik baru adanya sistem ahli hmm. misalnya jadi uh, ini tak tepat ya jadi kita tidak menjawab tugasan soalan Okey okay, ya. kita uh, teruskan. Okey dengan uh, yang ini yang kita sebut tadi. Nampak sama tapi bukan dia. Uh, dia tak sama ni. Nampak bincangkan dua-dua pun bincangkan. Yang pertama bincangkan yang kedua pun bincangkan. Bezanya di sini satu bincangkan di depan yang satu lagi bincangkan di belakang. Ya jadi kena hati-hati dengan uh, tugasan soalan ini. Uh, adakah kedua-dua soalan ini membawa maksud yang sama ada sesiapa nak jawab mhm uh -huh. okey ada sesiapa nak jawab perkataan sama tapi ha, maksud perkataan berbeza perkataan sama ha nampak sama tapi bukan dia dia tak sama okey okay. yes tamarai uh, yang bincangkan ke depan tu kita kena huraikan ataupun terangkan isi saja. Uh -huh. so, kalau bincangkan uh -huh kita punya isi pertama yang dalam soalan tu perlu kena huraikan isi lain. Ya, betul. Bagus Tamara ya. Jadi Okey, kalau bagus. bincangkan di depan, maksudnya kita bincangkan tentang uh, kehendak soalan itu sahaja, iaitu uh, ekonomi sara diri sahaja. Manakala kalau bincangkan di belakang, kita terangkan juga ekonomi sara diri dan ekonomi lain. Jadi kalau ingat lagi pelajar-pelajar ingat lagi Dan Aiman, uh -huh. soalan ini sebenarnya sama macam sejauh manakah oh, sama ha, macam sejauh mana ha, ha tapi okay. bincangkan dia jadi hati-hati dengan tugasan soalan mm -hmm. ya jangan oh bincangkan kita anggapkan dia sama okey ha, jadi kita teruskan dengan kehendak soalan. Okey. Kehendak soalan apa yang soalan itu nak? Nah, yang ini juga pelajar kena hati-hati. Bila dapat soalan, pelajar nampak soalan ini prinsip-prinsip umum undang-undang 99 Perak. Jadi pelajar terus jawab. Okey. Undang-Undang 99 Perak ni, Aiman, dia ada 99 fasal. Uh -huh. Jadi pelajar ceritakan tentang fasal-fasal. Fasal, -fasal, fasal uh, 30 apa, fasal 50 apa contohnya. Tapi tidak mengikut kehendak soalan. Sebab soalan ini berkehendakkan prinsip, prinsip. dan juga bagaimana hmm. prinsip itu wujudkan keamanan. Kearmonik. Hmm. keharmonian eh. Ya? jadi kita kena kaitkan kalau kita kata okey fasal ini apa dia dan bagaimana melalui fasal itu boleh mewujudkan keharmonian masyarakat. Itulah jawapan yang baik. Mhm. Okey ya. seterusnya kalau kita lihat okey latar masa. okay, skop bila macam yang saya dah sebut tadi, yang kawan kawan kita tadi pun dah terangkan kalau soalan ini dia nak pada abad ke-19. Jadi kita hanya fokus abad ke-19. Abad ke-20 tak payah. Ya, Kemudian kalau dia kata selepas tahun 1932. So jawapan pelajar kena selepas tahun 32. Sampai bila nak jawab ni? Uh -huh. Dari tahun 1932 tu sampai bila? Sampai bila? Okey, siapa nak cuba? Ah ha, siapa ada nak cuba? Kumuta nak macam nak jawab? Ah ha, ya Kumuta. Ha. Okey. Ah ha, sehingga tahun 2000. Kenapa 2000? sebab tempoh kajiannya sampai 2000. Yes, pandai. Oh, Yang awal ba tadi itulah. Ha, ah, jadi kita, 1800, kita kena ingat balik. Yes, 000, kan? hmm. kita belajar 1800 sehingga sampai 2000. 2000. Pandai, bagus. Aiman pun dah pandai sejarah dah. <laughs> yeah, Okey, jadi kita tengok ya daripada tahun 1932 sehingga tahun 2000. Mm -hmm. Walaupun kita tahu dah baca surat khabar semalam apa yang berlaku pada hari semalam, mm -hmm. tapi Uh, kita tahu sistem pemerintahan dia semalam hari ini menjadi cerita tapi dalam sukatan sehingga tahun 2000. 2000. Jadi okay. jawapan kita uh, sehingga tahun 2000 sahaja. Okay, Jadi kita kena tahu. Okay. Seterusnya kita tengok latar tempat di mana soalan itu. Kalau dia tanya misalnya soalan ini ni soalan uh, STPM sebenar ya, dia mm -hmm. tanya perihalkan institusi kemaharajaan di Vietnam dan juga institusi perajaan di Thailand. Jadi kita nampak tempatnya ada dua. Ha, jadi kena dua lah. Ha, kalau macam mana kita tahu pun tentang latar tempat itu Vietnam? Kita jawab Vietnam sahaja. Mm -hmm. Kita tak boleh dapat markah yang cemerlang no. mm -hmm. betul. Sebab dia tempatnya ada dua. Mm -hmm. okay. Kalau dia tanya tanah Melayu, yeah. kita jawab. Tanah Melayu. Tanah... Kalau dia tanya Malaysia ada beza tak dengan Tanah Melayu? Oh, ada ha. beza tak Malaysia dengan Tanah Melayu ni? Ha, ada beza. Ha, siapa nak cuba? Ha, ke Aiman nak cuba. Oh, saya nak cuba <laughs> kalau saya lah cikgu eh. Kan? Ha. Uh, ah, macam lain je cikgu. Ah, ha. okay. Kalau Tanah Melayu hmm. maksudnya kita fokus ke Tanah Melayu. Oh, ha. ada ada. Ada. Okey. Okay. Ha, ada. Ha, ada beza. Apa beza? <laughs> kalau dia tanya Malaysia, okey Sakina saya rasa mungkin uh, ah. talian tak berapa ah. cantik, lah kan? Okey, silakan. Ah, silakan Sakina. Kalau ditanya Malaysia, maksudnya apa? Mm -hmm. ah. Malaysia maksud uh, sekali dengan Sabah, Sarawak. Yeah. Ah. Hey. Betul. Kalau tanah Melayu? Ah. Tanah Melayu. Uh, sekali dengan hmm. Sabah, Sarawak. Sabah, Sarawak. Ah. Okay. Mm -hmm. Kalau, Kalau tanah Melayu hanya Uh, semenanjung saja tanpa uh, melibatkan Sabah Sarawak uh, pandai ha oh. ya, itulah bezanya bagus, ha bagus kan ha, jadi ini yang saya katakan bila kita dapat soalan semua benda tu jadi penting okay. sebab soalan tu satu ayat jadi hmm. jangan tinggalkan mana-mana yeah. uh, terutamanya okay. yang empat ni tadi ya jadi kalau dia tanya Malaysia kita tahu dalam Malaysia maksudnya ada Tanah Melayu Sabah dan Sarawak hmm. dan Singapura pada masa itu masih dalam uh, Malaysia sehingga perpisahan uh, tanah uh, Singapura pada 1965 ya. Mm -hmm. uh, jadi ini yang penting yeah. ya. Okey. Okey. Dan bila uh, itu berkaitan dengan soalan. So dah selesai. Ya dapat soalan kita dah tahu dah soalan. Okey. Sekarang kita pergi pula pada jawapan. Dah baca soalan tadi, dah tahu dah baca enam, ambil empat, dah pilih macam mana kita nak jawab. So hari, sekarang kita nak fokus. Setiap jawapan mesti ada tiga perkara ini. Iaitu pendahuluan, isi dan kesimpulan. Ya, macam jawab jawab soalan uh, esei memang kita perlu ada tiga perkara ini iaitu pendahuluan, isi dan kesimpulan. Okey. Kita pergi uh, untuk soalan ini. Ini contoh soalan tadi kita dah tahu ada tugasan, ada kehendak, ada latar tempat dan ada latar masa. Jadi kita nak tengok macam mana kita nak jawab soalan ini. Kan? Dalam so jawapan tadi saya dah sebutkan ada tiga perkara iaitu pendahuluan, isi dan kesimpulan. Okay, kita tengok dulu apa dia pendahuluan. Okay. Apa yang perlu ada dalam pendahuluan? Okay. Dalam pendahuluan perlu ada perkara-perkara pengenalan. Nah, macam sebelum kita mulakan kita berkenalan dari mana siapa ya. apa. Bentar. Barulah kita boleh bercerita kan. Jadi sama juga kita terangkan. Misalnya soalan tadi kita. Terangkan dulu apa dia undang-undang 99 Perak, siapa yang terlibat, bila dibawa dan yang penting jangan lupa kena kaitkan ayat terakhir pendahuluan dengan kehendak soalan. Mm -hmm. Sebab ini penting. Menunjukkan pelajar itu faham kehendak soalan. Okay, cikgu. Aa, kita jangan cerita je. Kalau misalnya, kalau soalan itu tanya, ya kita aa, tentang satu perkara dalam ayat terakhir itu kita dah bagi kita punya stand, kita punya pendirian, aa, kita punya pendapat ataupun kita punya aa, kita faham soalan tu. Kita nak bagi tahu yang kita faham soalan itu. Ya, soalan itu tentang apa dan jangan sesekali masukkan isi dalam pendahuluan. Okey cikgu. Okay. sebelum kita berakhir cikgu, uh -huh. mungkin ada apa-apa kata-kata nasihat yang cikgu nak berikan kepada calon, -calon STPM 2020? Silakan cikgu. Okey. nasihat saya bila pelajar-pelajar yang penting ya, jangan rasa Uh, sejarah ini sangat membebankan. Mm -hmm. uh, sejarah kertas akhir ini satu kelebihan juga di mana pelajar-pelajar ada banyak masa untuk mengulang kaji. Jangan percaya kepada mana-mana soalan ramalan ini sangat penting. Nanti bila tak dapat rasa kecewa dan sebagainya ya. Mm -hmm. Kita boleh buat analisa tapi kita jangan percaya kepada mana-mana soalan ramalan. Kuasai semua topik yang ada dalam sukatan. Hmm, hmm, baik, terima kasih uh, Cikgu. Dan uh, kepada murid-murid sekalian, jom kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu Su, boleh tak? Jom kita letakkan tangan uh, di dada kita dan kita ucapkan terima kasih Cikgu Su. Sama-sama main dan terima oh, kasih okay. kepada pelajar-pelajar yang bersama kita pada hari ini. Okey Cikgu, mudah-mudahan uh, pertemuan kita hari ini pun akan menjadi sejarah dalam kehidupan yeah, kita betul, Cikgu kan? Ya betul <laughs> Okey, seronok belajar sejarah dengan Cikgu uh, dan tanpa sejarah siapalah kita Cikgu. Betul. Uh, jadi sebelum kita nak uh, berpisah ni Cikgu, kita nak Uh, tahu juga respon daripada murid-murid kita ni ah uh, ada uh, apakah persediaan anda semua sebelum uh, nak masuk exam ni dah siap ke nota-nota dah hafal ke semua poin-poin yang uh, cikgu su bagi ni uh, siapa nak respon sikit siapa nak respon uh, apa persediaan anda sebelum nak jawab exam ni uh, ada yang nak respon silakan <laughs> semua suspend eh ah uh, uh, mandumita Uh, sila uh, respon sikit apakah persediaan anda? Uh, dah saya dah dah prepare dah semua. Oh, <laughs> oh dah, dah prepare, prepare dah semua. semua. Confidence wow. itu penting. <laughs> Biasa kalau pelajar yang pandai ni cikgu, dia uh, diorang ni prepare daripada awal lah kan. Uh, daripada kulit ke kulit dia dah baca katanya. Tanda oh, harga pun dia baca. <laughs> Okey cikgu. Uh, last daripada cikgu, uh, ada apa-apa tak pesanan cikgu? untuk kita semua yang belajar sejarah ni terutamanya uh, untuk kita belajar mendatangkan minat kita dalam subjek sejarah ni cikgu okey uh, baik Mai. macam yang saya sebut tadi sejarah bukanlah sesuatu yang susah atau sukar, tetapi sejarah adalah satu penceritaan yang sangat indah. Jadikan mata pelajaran sejarah ini sebagai satu cerita dan ingat tanpa sejarah kita tidak ada pada hari ini. Mm -hmm. ya, jadi kita kena belajar dari sejarah dari sejarahlah kita. Ada pada hari ini. Hmm, terima kasih Cik Gusu dan terima kasih kepada murid-murid uh, yang bersama kita pada hari ini. Kita dah berada di akhir rancangan. Uh, kita kembali lagi dalam episod yang akan datang Road to Success STPM 2020. Jom sama-sama kita bye bye. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dide TV. KPM Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada para guru dan juga selamat maju jaya kepada semua pelajar STPM yang akan menduduki peperiksaan tahun ini. Berharap anak saya dapat menjawab dengan baik dan ingat segala fakta-fakta yang telah dihafal. Saya juga mendoakan agar anak saya dan semua calon STPM 2020 dapat memperolehi keputusan yang cemerlang. Saya ingin mengucapkan uh, selamat maju jaya kepada anak saya ini Siti Chairah dan rakan-rakannya yang akan menduduki peperiksaan STPM pada 2022 ini. Saya harap beliau dapat menjawab soalan-soalan dengan tenang dan jelas.